dengan pertemuan kita pada pagi ini adalah sebagai bukti Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi menyayangi kita, masih sayang sangat-sangat kepada diri kita. Sebab hakikatnya bila mana Allah memperkenankan kita hamba-hambanya untuk berada dalam masa bersama-sama dengan Al-Quran, maka ini adalah tanda Allah sayang pada hamba tersebut. Sebab itu doa yang sering kali kita baca selepas khatam Quran ataupun selepas baca Quran, kita baca Allahumma rahamna bil Quran, ya Allah rahmati kami dengan Al-Quran. Dan bukankah dalam doa yang kita baca dalam doa khatam Quran itu terkandung di dalamnya ada satu doa lagi, iaitu warzuqna tilawatah, ya Allah rezekikan kami untuk membacanya. Jadi sidang penonton sekalian, kalaulah membaca Al-Quran itu adalah rezeki dan tanda rahmat daripada Allah, ni baca je. Baca pun adalah tertakluk kepada rahmat Allah. Ini kan pula ada manusia yang ada hajat untuk memahami lebih terhadap isi kandungan Al-Quran, maka ianya juga bersangkut paut dengan rahmat Allah. Maka kena bersyukur sangat-sangat pada Allah, sebab Allah masih mengekalkan rahmatnya kepada kita semua untuk berada dalam masa bersama-sama dengan Al-Quran. Okey, itu yang kedua. Dan seterusnya, alhamdulillah tuan-tuan sekalian, kita bersyukur kerana pada saat ini kita nampak negara kita sedang ke arah pemulihan, dan kita harapkan mudah-mudahan Allah SWT mengangkat segala wabak yang berada di seluruh dunia pada saat ini, iaitu COVID-19. Mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam naungan, perlindungan, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, dan perlindungan daripadanya adalah perlindungan yang sangat-sangat besar, satu perlindungan yang sangat-sangat kukuh. Maka mohonlah perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada wabak yang tidak dilihat ini. Okey, insya-Allah mudah-mudahan kita semua selamat. Baik, insya-Allah sidang penonton sekalian, pada hari ini kita akan menyambung tadabbur kita pada siri yang sebelum ini. Pada secara online kita dah berbincang mengenai surah An-Naba. Surah An-Naba ni sidang penonton sekalian adalah surah yang pertama dalam juzuk ke-30. Tapi seingat saya pada yang siri yang baru-baru ini, pada saya buat live pada baru ini di page Sahabat Masjid ni, saya berbincang mengenai neraka. Bila mana kita masuk ayat yang ke-17, ayat yang kita tak masuk neraka lagi. Ada dah neraka sikit, kita dah teaser. Ayat 17 kita dah berbincang tentang kiamat. Ayat 18 pun kita ada berbicara tentang hari kiamat. Ayat ke-19 pun kita berbicara tentang hari kiamat. 20 pun hari kiamat. Cuma hari ini insya-Allah kita akan menyambung pada ayat yang ke-21. Tapi pada perbincangan yang sebelum ini kita dah mula berbincang sedikit mengenai neraka Jahannam ini, tetapi tidak dibincang secara detail. Jadi insya-Allah sidang penonton sekalian, pada pagi ini sampai tengah hari ini, sampai 12.30, kita mungkin akan berbincang satu topik yang mungkin agak scary. Tetapi sidang penonton sekalian, topik ini meskipun scary, boleh saya katakan topik ini juga adalah tanda rahmat Allah kepada kita. Tanda rahmat Allah kepada diri kita. Sebab ramai orang menyangkakan bila mana sembang-sembang topik yang menakutkan ini, ataupun ada orang yang suka menakut-nakutkan ini, kita kata orang tu mungkin tak sayang kat kita. Tetapi sedang betul sekalian, tahukah kita bila Allah mendatangkan cerita ataupun gambaran panorama seksaan dekat dalam neraka itu adalah tanda Allah sedang menyayangi kita. Kenapa saya katakan sedemikian? Kerana kalau kita buka surah Ar-Rahman, sidang penonton sekalian, Allah Azza wa Jal dalam ayat yang saya tengok sikit Okey, dalam ayat yang 43, dalam ayat ke-43 surah Ar-Rahman, Allah ada menyebut tentang neraka Jahannam. Dan ironinya dalam surah Ar-Rahman ini, surah Ar-Rahman itu bermaksud sayang, kasih sayang Allah. Ar-Rahman kan nama surah ni kan lembut, tapi kenapa dalam surah yang menggambarkan sifat cinta dan sayang, tiba-tiba Allah menyelitkan mengenai cerita tentang neraka? Adakah kita nak kata Allah tersilap letak dalam surah tersebut? Maka sama sekali salah jangkaan dan sangkaan kita. Allah Maha Bijaksana dan mustahil bagi Allah untuk tersilap dalam perbicaraan dalam kalamnya. Maka Allah ada memuat naik dekat dalam surah Ar-Rahman yang bahasanya lunak dan cerita dekat dalamnya menggambarkan kasih sayang. Tiba-tiba dalam cerita tentang kasih sayang, ada Allah cerita tentang kiamat, ada Allah cerita tentang neraka. Neraka tu apa tujuannya? Kenapa mesti kena dalam surah tu? Adakah Allah tersilap? Hakikatnya sidang penonton sekalian, Allah tidak tersilap sama sekali. Sebab Allah bagi tahu dalam ayat 43, hadhihi jahannamul lati yukadzibu bihal mujrimun. Ada cerita pasal neraka Jahannam.
Tetapi sedang betul sekalian, kenapa saya katakan ini adalah tanda rahmat Allah? Sebab Allah sebut pada 3 ayat selepasnya, 3 ke 4 ayat selepasnya, khususnya pada ayat ke-46, Allah menyebutkan mengenai selepas kamu dah rasa takut dengan apa yang aku ceritakan tentang neraka. Sebab kalau anda baca, dia punya babak pendek je cerita pasal neraka Jahannam ni. Dia start dengan bukanlah dia nak katanya start daripada ayat berapa Sekejap saya tengok sekejap So anda boleh tengok daripada ayat yang ke-41. Dalam ayat 41 ni ada dah Allah ceritakan tentang penyiksaan kepada ahli neraka. Saya boleh ceritakan sedikit lah Dalam ayat 41 tu Allah cerita pasal golongan-golongan penjenayah dekat neraka ni, mujrimun penjenayah dekat neraka ni. Antara siksaan yang mereka akan terima adalah bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Allah kata bila mana mereka nak diseret ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala, satu fakta yang kita kena tahu siang betul sekalian, ahli neraka bila mana mereka nak masuk neraka, mereka bukan dijemput masuk bukan silakan masuk wahai penghuni neraka sekalian. Bukan macam tu. Sebab perkara tersebut hanya berlaku kepada ahli syurga. Kalau anda buka surah Az-Zumar, kan ada cerita tentang ada ayat yang Allah cerita tentang bagaimana ahli syurga bila mana nak masuk dalam syurga, bukan mereka bagi salam dekat dalam syurga. Syurga bagi salam kepada penghuni yang nak masuk dalam syurga. Biasakan kalau kita nak masuk rumah orang, kita yang bagi salam. Tapi syurga punya versi, bukannya penghuni syurga bagi salam kepada syurga, tetapi sebaliknya syurga dan segala khazanah-khazanah syurga memberi salam kepada penghuni-penghuni yang bakal memasuki syurga. Masya Allah. Dan salam yang paling agung adalah salam daripada Allah kepada penghuni syurga, iaitulah kita baca dalam surah Yasin, ada salamun qawlan min rabbir rahim. Saat semua penghuni-penghuni dan khazanah-khazanah syurga memberikan salam kepada penghuni syurga, Allah mendatangkan salam yang paling agung kepada penghuni-penghuni syurga. Tetapi ini cerita pasal penghuni syurga ini adalah babak seterusnya dalam surah An-Naba. Tetapi dalam cerita pasal neraka sinaptus sekalian, satu fakta yang kita kena tahu adalah ini juga diceritakan oleh Allah dalam surah Al-Mulk yang kita baca malam tadi. Faktanya adalah penghuni neraka mereka tidak jemput masuk, bahkan mereka bukan dialu-alukan untuk masuk ke neraka. Sebaliknya kita akan tahu sinaptus sekalian, dalam surah Al-Mulk Allah bagi tahu mereka itu akan diseret untuk menuju ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka bakal dilemparkan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam surah Al-Mulk Allah Subhanahu Wa Taala cuma memberitahu kepada kita mereka semua akan kena seret. Mereka semua akan kena seret. Tetapi tidak diberitahu dalam surah Al-Mulk bahawasanya bagaimanakah dan di manakah anggota yang akan dipegang oleh Allah untuk diseret mereka masuk ke neraka. So dalam Quran ni, kalau anda ambil cerita-cerita neraka ni, anda connecting the dots, anda menyambung setiap pengisian-pengisian Allah tentang neraka ini, anda akan nampak begitu scary, sangat-sangat menakutkan. Tetapi anda kena berbalik pada cerita saya tadi. Bila Allah cerita pasal benda yang menakutkan seperti neraka ini adalah tanda rahmat Allah. Okay, ini adalah benda yang anda kena letak mindset. Meskipun saya akan cerita benda yang agak menakutkan, tetapi always set your mindset. Bila kita baca Quran, kita lalu babak neraka yang menakutkan, jangan kata Allah menakut-nakutkan kita tanda kita tak sayang. Salah. Tapi bila kita baca tentang perkara yang menakutkan seperti neraka ini, ada benda yang Allah nak suruh kita buat lepas dengar cerita tersebut, dan perkara tersebut akan menjadikan dan menampakkan tanda Allah sayang bila mendatangkan cerita tentang neraka yang menakutkan ini. Baik, saya nak sambung sikit lagi tadi. So bagaimanakah mereka akan diseret? Dari anggota manakah yang mereka akan dipegang oleh malaikat penyeksa untuk diseret mereka itu? Maka surah Ar-Rahman bagi tahu bin nawasi wal aqdam. Ada 2 anggota yang akan dipegang oleh malaikat yang malaikat penyeksa ni, menurut surah Al-Mudaththir, mereka ini adalah seramai alaiha tis'ata asyar. Malaikat penyeksa-penyeksa penghuni neraka ini, bilangan mereka semua kata Allah ada 19, tim 19. Jadi ada 19 penyeksa-penyeksa neraka. Lalu sidang betul sekalian, penyeksa-penyeksa neraka ni seret bagaimanakah penghuni-penghuni neraka ni? Dia akan pedang bin nawasi. Nawasi ni apa benda? Nawasi ni adalah ubun-ubun. Nawasi ni apa? Ubun-ubun. So malaikat penyeksa neraka nanti dia akan pegang daripada ubun-ubun. That's the first. Bukan itu saja yang dia akan dipegang. Sebab saya sebut ada 2 anggota yang akan dipegang oleh malaikat ini.
Okey, pada penghuni neraka lah. So pertama dia akan pegang ubun-ubun. After this saya akan cerita kenapa dia pegang ubun-ubun. Yang kedua, dia akan pegang daripada mana? Kaki. Ubun-ubun dan kaki. So dua anggota akan dipegang oleh malaikat penyiksa untuk menyeret manusia-manusia yang masuk ke neraka Allah SWT ini. Kenapa mesti ubun-ubun? Kenapa tidak dipegang tangan ke? Kenapa tidak dipegang tempat-tempat lain? Kenapa mesti ubun-ubun? Saya ada mengkaji tentang i'jazul ilmi, kemukjizatan sains. Mengapa Allah menyebut malaikat bila nak seret manusia-manusia yang masuk neraka ni dengan pegang ubun-ubun? Maka antara penemuan sains menunjukkan bahawasanya ubun-ubun ni letak duduk, dia punya ubun-ubun ni dekat bahagian dalam ada otak kan, dan otak dekat bahagian ubun-ubun tu dikatakan tempat untuk melakukan decision making. Saya tak ingat in terms of science dia, tapi ubun-ubun dekat otak bahagian ubun-ubun ini, di situlah tempat berlakunya proses untuk membuat keputusan. Maka hakikatnya sidang betul sekalian, dalam kehidupan ini kita akan dibentangkan dengan pilihan, nak buat dosa ke tak nak buat dosa, nak buat amal ibadat banyak ke ataupun nak tinggalkan terus apa yang Allah suruh kita buat. Maka bila dihadapkan dengan pilihan, maka manusia akan memutuskan apa yang dia nak buat. Maka dikatakan oleh penemuan sains tersebut, maka ubun-ubun ni, bahagian otak itulah, bahagian otak dekat ubun-ubun inilah yang akan membuat keputusan terhadap semua pilihan yang mereka lalui dekat dalam kehidupan ini. Maka kalau keputusan itu betul, maka Alhamdulillah. Tetapi yang dimasukkan ke neraka ni adalah banyak yang membuat keputusan-keputusan yang salah. Keputusan yang salah. Maka mereka ditakdirkan, diputuskan oleh Allah untuk dimasukkan ke neraka. Maka kaki pula, kenapa kaki juga dipegang? Maka kakilah yang akan membenarkan apa yang telah diputuskan tadi tu. Sebab nawasi, ubun-ubun tadi, otak dekat bahagian ubun-ubun cuma memutuskan keputusan. Tetapi kaki adalah simbolik kepada pembenaran terhadap keputusan itu. Maka mungkin ada orang yang memutuskan nak buat sesuatu, tetapi kalau kaki tidak bergerak, kalau tidak ada benda yang membenarkan keputusan, maka dia tak akan berlaku. Maka senang betul sekalian, sebab itulah dua anggota ini dipilih oleh Allah untuk diarahkan malaikat untuk memegang penghuni neraka dan diseret masuk dan dicampakkan ke neraka. Dan kalau anda tengok tafsiran ayat ke-41 ini, lagi dahsyatlah senang betul sekalian. Sebab Allah bila kata bin nawasi wal aqdam, maka kedua-duanya sekali akan dipegang. Dan anda boleh bayang tak ubun-ubun dan kaki dipegang sekali, macam mana agak-agaknya keadaannya, kan? Jadi kita boleh gambarkan senang betul sekalian bagaimanakah dua anggota ini bercantum. Kalau bercantum dari arah depan mungkin kita tak nampak scary sangat, tetapi bila kita baca Hamka sebagai contoh, tafsir Al-Azhar, kalau kita baca tafsir-tafsir dekat yang membahaskan tentang ayat 41, majoriti para ulama tafsir mengatakan mustahil bila mana Allah telah memutuskan seorang itu masuk neraka, maka tidak disediakan bentuk-bentuk siksaan kepada mereka. Maka logiknya, kalau kita ambil ubun-ubun pegang pun dah sakit dah senang betul sekalian. Tapi logiknya, kalau kita pegang ubun-ubun dengan kaki dari arah depan, which mean kita melipat dia dari arah depan. So macam sekarang ni kan saya duduk macam ni, ubun-ubun dengan kaki kita lipatkan daripada arah depan. So dia jadi macam ke depan begitu. Maka mungkin boleh, sebab kita boleh bend ke depan sidang betul sekalian. Tetapi bila ulama tafsir sebut mustahil bagi Allah tidak mendatangkan siksaan hatta kepada sekecil-kecil melipat di antara ubun-ubun nak disambungkan ke kaki, maka sidang betul sekalian, kata ulama tafsir, barangkali Allah telah menyambungkan ubun-ubun penghuni neraka tersebut dengan kakinya bukan dari arah depan tetapi dari arah belakang. So boleh imagine tak bagaimana Allah menyambungkan ubun-ubun dan kaki yang dekat bawah itu dari arah belakang, macam tu. So menakutkan sidang betul sekalian. Jadi tak patut mungkin anda akan kata, ustaz, you ke macam tu? Sinar betul sekalian, anda kena ingat, dia boleh logik berlaku begitu. Sebab apa? Sebab yang akan menyeksa itu antara malaikat yang telah diamanahkan oleh Allah, yang 19 itu, antara karakter yang mereka ada seperti mana surah At-Tahrim sebut, mereka itu adalah malaikat yang ghilaz. Mereka adalah malaikat yang keras kasar. Dia agak sangat-sangat kasar, ghilazun syidadun. Yang kedua adalah mereka tersangat-sangat keras. Maka memang benda tu possible untuk berlaku sinar betul sekalian. Maka na'udzubillah. Lalu bila tu Allah pun sebutlah pada ayat ke-43 surah Ar-Rahman, Allah sebut
hadhihi jahannamul lati yukadzibu bihal mujrimun, inilah neraka jahannam yang bakal disediakan kepada orang-orang yang melakukan jenayah. Mujrim, jarama ni jenayah, mujrimun adalah orang-orang yang melakukan jenayah. Dan kenapa saya katakan, sidang betul sekalian, kenapa saya katakan ini juga tanda Allah sayang? Kita rasa scary kan? Kena pegang dengan ubun-ubun, disambungkan dengan kaki daripada arah belakang. Agak menakutkan kita dengar perkara tersebut. Tetapi sidang betul sekalian, kenapa saya katakan tanda Allah sayang? Cuba tengok ayat 46. Allah kata, kamu takut tak? Dia seolah-olah macam Allah nak berbicara dengan kita. Allah tanya, kamu takut tak selepas kamu dengar cerita pasal neraka itu? Kamu takut ataupun tidak? So kalau kamu takut, congratulations, kata Allah. Why congratulations? Sebab Allah kata orang-orang yang takut dengan apa yang kamu dengar tentang perihal neraka tadi, Allah kata liman khafa, untuk yang takut terhadap apa yang mereka dengar tentang neraka tadi. Siapa je yang takut? Syaratnya takut je. Yang bermasalah pada hati manusia adalah kalau dia dengar cerita pasal neraka yang menakutkan, dalam hati dia tak seragapo, tak rasa takut apa-apa. Hak ni kita kena risau. Senang betul sekalian. Tapi Allah kata, kalaulah tadi kamu dengar cerita pasal neraka yang dahsyat, daripada ubun-ubun kan, dengan kaki dapat dilipat daripada arah belakang. Lalu ada juga Allah cerita pasal minuman ahli neraka, hamimin an, air yang menggelegak dan diminum seperti orang yang begitu lahap sekali. Maka senang betul sekalian, kalau kita rasa takut, Allah kata syaratnya takut je. Yang bermasalah kalau anda tak takut langsung. So kalau anda rasa takut, seolah Allah nak bagi tahu congratulations, tahniah, because liman khafa, siapa yang takut lepas dengar tadi itu, maqama rabbihi jannatan, Allah akan sediakan kepada mereka yang takut saja tadi itu, yang takut saja, siapa yang takut, Allah akan sediakan kepada dia jannatan, 2 syurga. So sidang betul sekalian, tanda Allah sayang tak? Tanda Allah sayang. Kalau manusia dekat dunia ni, kalau menakut-nakutkan kita, dia mungkin sekadar nak jokes, mungkin sekadar nak bergurau senda dengan kita, saja nak mengacang-acang kita, menakut-nakutkan kita. Tapi Allah punya versi menakut-nakutkan, kalau kita takut dengan apa yang Allah takut-takutkan itu, Allah kata Allah akan bagi apa? Allah akan bagi syurga. Bukan 1 syurga, tapi 2 syurga, jannatan. So ini versi takut-takutkan Allah, versi dan VS versi takut-takutkan manusia. Takut-takutkan manusia tidak ada benefits. Mungkin menyebabkan orang jadi takut dengan cerita-cerita dia je, tetapi Allah punya versi menakutkan manusia, Allah bagi syurga pada mereka. Macam tanda sayang tak sayang? Tanda sayang lah. Sebab Allah takutkan, sebab Allah nak kita selamat waktu kita kena hisap nanti. Masuk syurga, jangan bertemu dengan malaikat yang 19 itu, yang akan bersikap keras dan kasar kepada kamu. Kena ada azam untuk masuk syurga. Senang betul sekalian. Okay? Baik. Ini cerita pasal neraka. Sebab lepas ni kita akan cerita sikit pasal neraka. Kalau sempat kita akan masuk cerita pasal syurga. Senang betul sekalian. So nak katanya, lepas ni anda akan dengar, so anda kena ada mindset. Yes, betul saya akan takut dengan cerita pasal neraka, tetapi tidak bermakna ini tanda Allah tak sayang pada saya. Ini tidak bermakna Allah tak sayang pada saya. Tapi sebaliknya, bila saya ditakutkan dengan perkara sebegini, maka ini tanda Allah sayang. Sebab apa? Kalau saya takut, janji Allah bagi syurga. Nampak tak ubah mindset? Dia bukan sekadar benda yang anda akan dengar dekat halua telinga, yang anda sekadar dengar, tetapi anda sekadar, saya rasa takut. Macam tu je. Saya rasa sekian. Tidak. Dia ada benda yang Allah nak sampaikan di sebalik kamu rasa takut itu. Okey? Setakat ni faham tak, saya betul sekalian? Kalau faham, tulis faham dekat ruangan komen tu, supaya saya nak tengok anda with me ataupun tidak, bersama-sama dengan saya ataupun tidak dalam siri pengisian pada kali ini. Kalau faham, tulis faham dekat bawah tu. Okay? Kalau nak tolong tulis nota dekat bawah tu pun, saya sangat ada adukan. Mudah-mudahan mungkin ada yang join lambat, dia boleh dapat apa pengisian yang mereka terlepas sebentar tadi. Okay, baik. Jom kita sambung surah An-Naba, saya betul sekalian. So, saya tak pasti saya dah bincang ke belum tentang ayat ke-21 ini. Saya rasa macam dah, tetapi ada juga perasaan yang rasa macam belum. Tapi tak apa, saya mungkin akan recap sikit dan saya cuba nak habiskan cerita pasal neraka pada hari ini, pada sesi pagi ni lah. Okey, baik. Ayat ke-21 surah An-Naba. Okey, kalau siapa-siapa ada mushaf, boleh buka surah An-Naba. Surah An-Naba, saya betul sekalian. Kita nak tengok pada ayat ke-21. Cari surah An-Naba, surah yang pertama dekat dalam juzuk yang ke-30. So let's see surah ayat yang ke-21. Okey. Kalau dah jumpa ayatnya, dia akan berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna jahannama kanat mirsada. Inna jahannama kanat mirsada. Dan ayat kedua, saya baca sikitlah.
dia punya sepintas lalu ayat perbincangan kita pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala syaraba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa. Okey, baik. Dalam ayat ke-21 Allah sebut sesungguhnya neraka jahanam itu disediakan. So kalau anda kata kanat mirsada, kanat ini maksudnya adalah telah dijadikan. Mirsada ni ada dua tafsiran. Mirsada ni ada yang sekadar menyebutkan dia disediakan macam satu tempat persediaan, tapi ada satu lagi terjemahan yang mungkin tidak ada dalam terjemahan anda. Rasada kalau anda buka kamus ataupun mu'jam, rasada ini bermaksud intai ataupun menjenguk. Rasada, jenguk ataupun mengintai. Lalu bila Allah tambah mim dekat depan itu menjadikan mirsada, mirsada jadi isim makan, maka terjemahan ayat ini boleh juga dibaca sesungguhnya neraka jahanam itu dijadikan sebagai tempat untuk mengintai ataupun menghendak. Tempat untuk menjenguk, mengintai ataupun tempat untuk menghendak. Maka itulah yang dikatakan maksud mirsada dari sudut bahasa. Maka ada setengah-setengah ulama tafsir mengatakan ayat ke-21 ini seolah-olah Allah nak bagi tahu neraka jahanam, bila Allah kata adanya kanat mirsada, dijadikan kepada dia ni tempat untuk mengintai dan tempat untuk mengintai dan tempat untuk menjenguk. Maka sidang betul sekalian, kita akan dapati bahawasanya ini adalah satu benda yang agak menakutkan, sebab anda boleh bayang tak neraka jahanam sedang mengintai. Ada pihak yang daripada neraka jahanam ini Allah jadikan ada tempat untuk mengintai. Dan ada setengah ulama tafsir mengatakan ini adalah simbolik, seolah-olah Allah menyampaikan neraka jahanam pada saat ini sudah mula mengintai penghuni-penghuninya. Takut. So nak katanya bila sebut mirsada dengan root word asalnya rasada yang bermaksud intai, hendak ataupun jenguk, makanya dengan Allah sebut jahannam kanat mirsada, neraka jahanam itu sendiri dikatakan oleh setengah mufassirun bahawasanya neraka jahanam pada saat ini sedang menjenguk, mengintai bakal-bakal penghuninya. Gitu. Jadi persoalannya, sidang putus sekalian, cuba tepuk dada tanya iman. Adakah kita ini manusia ataupun hamba-hamba Allah yang diintai oleh neraka jahanam pada saat ini? Na'udzubillah. So ayat ke-21 ni agak scary ya. Agak scary. Sebab na'udzubillah sekalian, kita diintai neraka jahanam. Maksudnya neraka jahanam ni dalam bahasa orang muda tengah usah lah ni. Tengah ada usah, siapakah bakal penghuni-penghuni dia ni? Dia nak kena pasti manakah orang-orang yang bakal dibakar dekat dalam dirinya. Maka na'udzubillah, kita adalah antara makhluk yang sedang diintai oleh neraka jahanam. Baik, ini ayat 21. Dan Allah kata siapakah dalam ayat ini, dalam ayat ke-21 ni kan kita tengok ada mengintai kan. So kita nak tahu juga siapakah yang akan mengintai, siapakah yang akan diintai oleh neraka jahanam ini. Sebab kita tadi kita dah kata saya tak nak ustaz, saya tak nak diintai oleh neraka jahanam. Saya nak kalau boleh saya ini adalah penghuni-penghuni syurga. Saya tidak mahu ada sebarang potensi-potensi yang akan menyebabkan saya ke neraka. Jauh sekali saya nak diintai oleh neraka pada saat ini. Maka Allah bagi tahu dalam ayat ke-22 siapakah mereka yang akan diintai oleh neraka jahanam ini. So Allah sebut siapakah yang akan diintai? Lit-taghina ma'aba. So Allah kata siapakah antara mereka yang akan diintai oleh neraka jahanam? Maka Allah sebut dalam ayat ke-22 lit-taghina, mereka adalah orang-orang yang melampaui batas. Mereka adalah orang-orang yang melampaui batas. Maka Allah kata orang-orang yang melampaui batas ini ma'aba, neraka jahanamlah tempat mereka semua akan kembali. So bila kita baca dalam ayat ke-22 adanya lit-taghina ni bermaksud orang-orang yang melampaui batas. Siapakah antara orang-orang yang Allah sebut dalam Quran orang-orang yang melampau dengan sebutan taghi ataupun tagha? Dalam surah Taha, Allah dah sebut ada seorang individu yang dirakamkan oleh Allah dalam Al-Quran, namanya Fir'aun. Fir'aun ini antara orang yang disebut oleh Allah sebagai
tagha. Sebab tu bila mana Allah perintahkan Nabi Musa alaihi salam untuk bertemu dengan Firaun, Allah sebut idhab ila, pergilah kamu wahai Musa, idhab ila Firaun, idhab ila Firaun, pergilah kamu kepada Firaun wahai Musa, innahu tagha, sesungguhnya dia ni dalam keadaan yang tersangat-sangat melampau. Maka siapa tu sekalian, kalau anda tengok apa yang ada pada Firaun, memang kita akan nampak dia seorang yang melampau. Tetapi mungkin anda kata, oh Ustaz, saya tak termasuk lah aku dalam ayat ke-22 surah An-Naba ni. Sebab Allah Ustaz sebut tadi orang yang melampau ni macam Firaun. Saya tak sampai macam Firaun Ustaz. Saya tak pernah mengaku sebagai Tuhan. Ya betul sinam-tos sekalian. Firaun dikira melampau sebab dia mengaku dirinya Rabbukumul A'la. Kalau anda baca surah selepas surah An-Naba, adanya surah An-Nazi'at, anda akan tengok ada satu pengakuan yang telah dilakukan oleh Firaun dengan dia mengatakan yang dirinya aku ni Firaun Rabbukumul A'la, Tuhan kamu yang paling tinggi. So dia mengaku Tuhan. So kita ni dekat Malaysia ni, teruk-teruk kita dalam beragama, kita ni mungkin tidak pernah lagi mengaku Tuhan. Tapi ini tidak bermakna kita ni tidak termasuk dalam golongan yang melampau. Sebab Firaun yang betul sekalian, dia dikira melampau juga kerana apa? Kerana dia ini adalah orang-orang yang mendapat petunjuk yang sangat banyak daripada Allah. Tetapi apa yang dia buat, kenapa dia digelar sebagai pelampau juga di samping dia mengaku Tuhan? Dia digelar sebagai pelampau juga di samping dia mengaku Tuhan sebab bila Allah mendatangkan petunjuk daripada sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara. Tapi apa yang Firaun buat? Firaun endahkan semuanya sekali. So kita hari ni sama tu sekalian, tadi anda kata, oh saya ni tak ada kaitan dengan Firaun tu mengaku Tuhan, saya tak mengaku Tuhan, saya tidak melampau kot. Tapi apa juga yang Firaun buat sampai digelar sebagai orang yang melampau? Firaun adalah orang yang didatangkan dengan petunjuk yang banyak, daripada petunjuk yang paling kecil sampailah petunjuk yang paling besar, tetapi dia mengendahkan begitu saja sampailah Allah tenggelamkannya dekat Laut Merah. Gitu. So ada kaitan kat kita sekarang ni dengan orang yang melampaui batas? Yes, ada relationshipnya, ada kaitannya. Kenapa saya kata Firaun mendapat sekecil-kecil petunjuk sampai sebesar-besar petunjuk? Sekecil-kecil petunjuk siapa tuan sekalian. Yang pertama benda, dia dapat sekecil-kecil petunjuk. Yang pertama, dia ni kalah dalam debat dengan Musa alaihissalam. Yang Firaun sendiri kenal Musa sebagai seseorang yang mempunyai masalah dalam speech. Dia ada masalah dalam pengucapan awamnya, dalam speech ni dia ada masalah. Itu adalah Musa. Tiba-tiba selepas Musa kembali ke Mesir, selepas Allah lantik Nabi Musa sebagai Rasul, tiba-tiba dia menang ke atas Firaun. Firaun kalah. Firaun ni senang betul sekalian digelar oleh Allah sebagai orang yang dikategorikan seolah-olah macam asyuara, seorang penyair, seorang yang bijak dalam peta berbicara, bijak dalam kata-kata, seorang yang sedap melantunkan pengucapan. Jadi ini adalah Firaun. Jadi saya boleh gambarkan begini dah. Firaun juara debat, juara pidato. Musa ini kalau ikutkan physically dia ada masalah dalam speech. Kalau ikut logik, juara debat, juara pidato lawan dengan orang yang ada masalah dalam speech, logiknya lah siapa yang akan menang? Logiknya juara pidato akan menang. Tapi kalau anda buka surah Asy-Syu'ara, kita semua akan jumpa senang betul sekalian, Firaun sudah kalah dengan Musa yang dikatakan ada masalah speech. Maka ini adalah sekecil-kecil petunjuk yang Allah hantar kepada Musa. Kamu kena Musa orang yang ada masalah dalam speech kan? Tapi sekarang siapa kalah? Kamu tak nampak ke Musa ini adalah utusan Allah nak membersihkan diri kamu, wahai Firaun? Tapi kamu tak nampak ini, kamu endahkan petunjuk itu. Lalu pergilah kepada statement kedua, naik upgrade sikit. Tadi kecil mungkin Firaun tak nampak, maka Allah hantar pula dia punya tukang sihir tu. Petunjuk seterusnya, tukang sihir dia sendiri masuk dalam agama yang dianuti oleh Musa dan Harun, kan? Iaitu tukang sihir dia bila mana Nabi Musa mencampakkan tongkat, lalu tongkatnya bertukar menjadi ular, menelan semua ular-ular yang direka-reka dengan tali oleh tukang sihir tu. Sebab tukang sihir ni dia campak tali dan tali tu bergerak-gerak. Lalu dia sihir mata-mata orang sekelilingnya, maka orang-orang sekeliling nampak tali yang bergerak itu dengan pandangan ular. Tapi Musa adalah orang yang tidak disihir. Dia memang nampak tali yang bergerak-gerak. Tetapi apakah yang telah menyebabkan tukang sihir itu masuk Islam, masuk dalam agama Nabi Musa dengan Nabi Harun? Sebab bila mana Nabi Musa campak tongkat yang keras kekung, kata orang Kelantan, keras kekung lah, yang keras, dia campak tongkat, lalu tongkat itu bertukar menjadi ular. Lalu bukannya ular yang seperti mana dia sihir mata-mata orang sekeliling, dia sendiri tahu apakah beza di antara mukjizat dengan sihir. Maka tukang sihir nampak tongkat yang keras bertukar jadi ular dan menelan semua tali-tali yang dia buat bergerak-gerak itu tadi, maka telah menyebabkan dialah orang pertama yang mengatakan amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun.
Maka first kali dia kalah debat, Firaun kalah debat, patutnya itu telah membuka matanya, tetapi tidak, dia endahkan petunjuk itu. Lalu tukang sihir dia dah masuk dalam agama Nabi Musa, Nabi Harun. Patutnya ini adalah satu signal Allah hantar untuk dia ni cepat-cepatlah menerima petunjuk ni. Ikut petunjuk, jangan endahkan lagi. Kamu ikutlah agama Nabi Musa dengan Nabi Harun. Again dia abaikan. Lalu Allah upgrade lagi. Allah hantar dengan bencana-bencana. Ada katak-katak belalang-belalang yang banyak dekat Mesir. Itu juga tidak mampu untuk membuka lagi mata Nabi. Bukan Nabi. Itu juga tidak mampu lagi untuk membuka mata Firaun pada waktu itu. Sampailah Allah hantar sebesar-besar petunjuk kepada diri dia. Tetapi bayangkan sahabat sekalian, sebesar-besar petunjuk pun tidak berjaya membuatkan Firaun ikut agama Nabi Musa. Apakah sebesar-besar petunjuk yang menjadi petunjuk terakhir kepada Firaun? Iaitulah berlakunya peristiwa terbelahnya Laut Merah depan mata dia sendiri. Sebab kalau anda baca Quran sahabat sekalian, Nabi Musa keluar pada waktu malam. Dan dikatakan Firaun keluar untuk mengejar Nabi Musa selepas subuh esoknya. Dan kenapa kalau ikutkan Nabi Musa dah keluar pada waktu malam, dan dia adalah orang yang sampai terlebih dahulu di Laut Merah. Tapi kenapa pada waktu Nabi Musa sampai dekat Laut Merah tidak diturunkan perintah oleh Allah kepada Musa dengan perintah idrib bi'asakal hajar, wadrib bi'asakal hajar, pukullah laut itu wahai Musa dengan tongkatmu. Allah tak sebut waktu Nabi Musa dah sampai dulu. Tapi kenapa Allah mesti merakamkan dalam Quran, Allah nak Nabi Firaun tu datang dulu. Bila bertemu mata dengan Musa, bila Firaun bertemu mata dengan Musa, masa itulah Allah perintahkan untuk Nabi Musa, wadrib bi'asakal bahar, pukul laut tu sampai terbelah. So Allah nak biar Firaun saksikan sendiri kemukjizatan yang ada kepada Nabi Musa untuk melihat sendiri terbelahnya laut itu. Maka sebesar-besar laut terbelah pun tidak berjaya lagi untuk menyebabkan Firaun mengikuti agama Nabi Musa. Maka saudara putus sekalian, kalau orang seteruk Firaun pun Allah hantar banyak petunjuk untuk menyedarkan dirinya, tetapi akhirnya Firaun ni silapnya lah, dia memilih jalan yang salah lah. Kalau Firaun yang teruk pun Allah hantar petunjuk, kita ni tak seteruk Firaun lagi saudara putus sekalian. Tapi agak-agak kita sudah memanfaatkan belum petunjuk yang Allah hantar kepada kita. Kalau orang seteruk Firaun pun Allah hantar petunjuk, masakan pula kita ni yang tidak teruk daripada Firaun, pasti Allah hantar petunjuk. Tapi big question here adalah, kita ikut tak petunjuk tu, ataupun kita ni golongan yang mengendahkan petunjuk. So kalau kita mengendahkan petunjuk, ketahuilah kita juga ada potensi untuk diintai oleh neraka. Sebab antara ciri-ciri orang-orang yang dikatakan melampau adalah datanglah berjuta-juta petunjuk untuk menyelamatkan diri dia, tetapi akhirnya dia endahkan begitu saja petunjuk-petunjuk itu. Na'udzubillah, kita jadi orang yang sebegini rupa. So sekarang ni, adakah anda kata saya tidak ada kaitan dengan Firaun? So mungkin pada awalnya bila anda dengar fakta tentang dia ni adalah orang yang mengaku Tuhan, mungkin anda kata saya tidak ada kaitan. Tapi lepas anda dengar Firaun ini dikatakan sebagai orang yang melampaui batas disebabkan dia adalah orang yang mengabaikan petunjuk, maka kita barangkali mungkin pernah terbuat sedemikian. So na'udzubillah, kalau kita pernah terbuat, istighfar, tubu ilallahi taubatan nasuha, bertaubatlah dengan taubat nasuha. Mudah-mudahan kita tidak menjadi orang yang diintai oleh neraka Jahannam. Okey, boleh faham setakat ni? Okey, kalau faham, komen faham macam biasa. Okey, sahaja nak wujudkan interaksi dengan penonton pada saat ini. Okey, itu ayat ke-22. Ayat ke-23 Allah sebut labithina fiha ahqaba. So bila mana mereka masuk ke dalam neraka ini, Allah kata mereka tinggal di dalamnya berkurun-kurun lamanya. Tetapi kenapa dalam ayatnya, dalam ayat ke-23 Allah tidak sebut selama-lamanya berkurun-kurun lama itu, dengan Allah sebut dengan perkataan abada, labithina fiha abada. Mereka masuk ke dalam neraka selama-lamanya. Macam anda biasa dengar tentang abadan ini maksudnya selama-lamanya kan. Tapi kenapa perkataan berkurun lama dan selama-lamanya ini disebut dalam perkataan ahqaba? Ahqaba ni datang dari perkataan haqaba. Dan saya rasa kalau yang sedang menonton ni ramai muslimat ataupun ramai ibu-ibu ataupun muslimat lah. Muslimat mungkin biasa dengan perkataan ini. Ahqaba datang dari perkataan haqibah. Haqibah, makna haqibah? Haqibah ini back. Jadi ibaratnya Allah bagi tahu ahqaba, neraka Jahannam ini, penghuni-penghuni dekat dalamnya, dia bila dia masuk dalam neraka tu, dia seolah-olah masuk dalam neraka yang bersifat seperti bag. Saya ulang ahqaba ni datang perkataan haqibah. Haqibah ni maksudnya benda tadi bag.
So bila mana penghuni-penghuni neraka masuk dalam neraka, Allah sedang memberikan perumpamaan, mereka ni seolah-olah masuk ke dalam neraka yang diibaratkan seperti beg. Baik, saya rasa kaum-kaum ibu ataupun muslimat mungkin lebih menjiwai analogi yang saya nak sampaikan. Saya nak tanya, benda yang masuk dalam beg dan benda yang keluar daripada beg, itu siapa yang tentukan? Siapa yang menentukan sesuatu yang akan masuk dalam beg dan sesuatu keluar daripada beg? Pastinya tuan beg itu yang akan menentukan apa yang dia nak masukkan dan apa yang nak dikeluarkan daripada beg tersebut. Maka sidang penonton sekalian, kenapa saya katakan Allah sedang mengumpamakan, mengibaratkan neraka seperti beg? Sebab neraka ni siapa cipta? Siapakah empunya neraka? Allah. Siapakah yang akan masuk dalam neraka? Dia bergantung kepada Allah nak tentukan siapa yang masuk dalam neraka. Dan siapa yang bakal keluar juga bakal ditentukan oleh empunya neraka itu, iaitu Allah. So maksudnya ustaz, ada ke possibility orang-orang yang masuk neraka boleh keluar daripada neraka dan masuk dalam syurga? So the answer is it's depend on pemilik neraka itu. Sebab kalau anda kata ada jawapan yang absah tak ataupun jawapan yang tuntas tak terhadap perkara ini, maka anda kena kembali pada konsep beg. Konsep beg adalah benda yang masuk dan benda yang keluar ditentukan oleh tuan empunya beg. Kalau dia rasa benda tu tak perlu ada kat dalam beg, maka dia boleh keluarkan ikut kehendak dia. Dan kalau dia merasakan ada benda yang perlu dimasukkan, dia yang tentukan akan memasukkan benda itu ke dalam beg. Boleh faham setakat ni? So kenapa Allah sebut ahqaba, tidak disebutkan abada? Abada juga maksudnya adalah berkurun lama ataupun selama-lamanya. Tapi bila Allah sebut ahqaba dalam ayat ke-23, dia merujuk kepada bagaimana proses keluar masuk itu. So masuk itu atas pilihan Allah dan keluar itu juga atas kehendak dan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak ada kuasa untuk menentukan dengan ilmu kita. Sebaliknya Allah yang tentukan segala-galanya, siapa masuk dan siapa keluar. Sebab itulah kita ada cerita pasal syafaat. Kalau kita sebut syafaat, sidang penonton sekalian, anda jangan faham syafaat ini semata-mata akan menyebabkan kita ditingkatkan darjat. Sebab syafaat ni sekurang-kurangnya ada 3 fungsi. Pertama adalah ada 3 fungsi. Yang pertama adalah peningkatan darjat. So kalau orang itu memang sudah banyak buat pahala, dan mereka ini kalau dibuat dalam proses hisap tu, dalam proses hisap pun mereka masuk dalam syurga. Tapi dengan syafaat yang diberikan, mungkin kalau ikutkan amalan dia mungkin dapat syurga nombor 3. Tapi dengan syafaat daripada Rasulullah sebagai contoh, maka disebabkan dia ada syafaat itu, maka dia upgrade daripada syurga nombor 3 naik syurga paling tinggi. Boleh faham tak? Itu fungsi syafaat yang pertama. Fungsi syafaat yang kedua adalah dibebaskan sepenuhnya daripada neraka. So kalau ikutkan amalan dia tak layak nak masuk syurga, dia masuk neraka. Tapi dengan syafaat yang diberikan, pembebasan total telah diberikan kepada mereka untuk masuk ke dalam syurga. Dia tak jadi masuk neraka. Itu juga peranan syafaat. Tapi yang ketiga juga ada juga fungsi syafaat, iaitu pengurangan azab. Pengurangan azab. Ada juga yang akan dapat syafaat tapi pengurangan azab. Tapi dia still dalam neraka, tapi pengurangan azab yang akan dapat kepada mereka. So mungkin kalau ikutkan dia dapat neraka paling lower sekali, tapi disebabkan syafaat, maka dia dapat seringan-ringan azab. Yang inilah yang berlaku kepada bapa saudara Nabi. Kalau ikutkan, dia tidak melafazkan syahadah, tapi sebab syafaat daripada Rasulullah, dia dapat seringan-ringan azab dekat neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham Okay, come back to this ayat 23. So siapa yang masuk, siapa yang keluar, depends on siapa? Depends on siapa pemilik neraka ni. Siapa pemilik neraka? Maka pemilik neraka adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, dan Allah kata neraka lagi, cerita pasal neraka lagi. Ayat ke-24, la yadhuquna fiha bardan wala syaraba. Dekat dalam neraka ini tidak ada langsung la yadhuquna fiha bardan. So Allah tersebut ma yadhuqu fiha, la yazuqu fiha. So la ini dia menunjukkan kepada fakta yang pasti akan berlaku. So la yadhuquna fiha bardan wala syaraba. Allah sebut yadhuquna. Yadhuquna ni dalam fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ni benda continuously happen. So nak katanya bila Allah sebut dalam bentuk continuous tense, dalam bentuk benda yang berulang-ulang kali dan sentiasa akan berlaku, maksudnya every single detik and second, every single second, setiap detik dan saat kat dalam neraka tu Allah kata mereka tidak akan rasa.
Sebab kalau Allah sebut dalam sebutan yang lain tanpa gunakan continuous tense, mungkin akan sekejap rasa sejuk, sekejap rasa panas, sekejap rasa sejuk, sekejap rasa panas. Tapi bila sebut la yadhuquna dalam bentuk fi'lun mudhari' yadhuquna tadi, dia merujuk kepada benda yang continuously happen. So maksudnya mereka penghuni-penghuni neraka continuously akan tidak merasa sejuk. Mereka tidak akan merasa sejuk. Tidak ada langsung perasa sejuk dekat dalam neraka. Dan tidak ada sebarang minuman. Tapi anda jangan baca sampai 24 je. So dalam ayat 24, oh, ahli neraka tak ada minuman. Hati-hati. Sebab ayat 24, 25 ni bergabung. Sebab dalam ayat 25 Allah sebut illa hamiman wa ghassaqa. Illa hamiman wa ghassaqa. Allah kata minuman tak ada, tetapi ada satu minuman ni, illa, melainkan ada satu minuman ini, hamiman. Ma mana hamiman? Satu benda yang mendidih, cecair yang mendidih. Wa ghassaqa, dan daripada luka dan nanah. Allahu akbar. So anda boleh bayang tak, luka dengan nanah dijerang sampai mendidih. Dan itulah yang bakal diminum oleh penghuni-penghuni neraka. Hari ni sedang betul sekalian, kalaulah kita ada luka dan ada air bisa sebagai contoh, ada luka, ada nanah, kita sendiri tergamak tak untuk jilat kita punya luka dengan nanah kita sendiri? Kita tak tergamak. Langsung kita tak selera nak jilat. Tapi Allah kata penghuni-penghuni neraka, mereka akan minum daripada luka dan nanah, dan dikatakan oleh Allah hamiman, dia dalam keadaan yang menggelegak, mendidih. Jadi sinar betul sekalian, saya nak tanyalah, cubalah hari ni kita nak tolak ke tepi sekejap pasal luka dengan nanah tadi. Saya nak tanya, kita nak ambil air kosong je. Kita jerang air kat dapur, lalu bila kita jerang tu kan dia akan mendidih kan. Lalu sinar betul sekalian, saya nak tanya, air yang mendidih lepas betul-betul masak, kalau anda minum, boleh tak anda minum terus air yang betul-betul lepas mendidih? Kita mungkin tak boleh nak minum air yang betul-betul lepas mendidih. Mungkin akan menyebabkan lidah kita melecur dan sebagainya. Lalu sinar betul sekalian, anda kata pun panas macam mana pun air yang kita ada, mungkin kita order kat kedai air yang panas, maka kita tak akan minum dengan lahap. Sebab kita akan minum dengan, kalau dalam bahasa Inggeris, take a seat first. Kita akan tahu tak? Dia akan take a seat. Tapi bila Allah cerita pasal ahli neraka, ada dalam satu ayat suratul Waqi'ah dan surah Ar-Rahman, Allah sebutkan penghuni-penghuni neraka bukan sekadar dibekalkan air yang menggelegak, tetapi Allah kata mereka ini akan meminum air yang menggelegak itu dengan cara yang tersangat-sangat lahap. Dan perkataan hamim ataupun hama ini juga merujuk kepada unta. Hama'in mathmun. Hama'in, macam mana ayat perkataan dia dalam surah tu? Dia hama ini dia merujuk kepada unta. Unta yang sudah kekeringan kantung, maka bila mana dia jumpa ada sumber air, anda boleh bayang tak, unta yang sudah kekeringan kantung, dia jumpa sumber air, bagaimanakah dia akan minum air yang dia untuk memenuhkan kantungnya semula. Jadi Allah kata penghuni-penghuni neraka ni, first saya letakkan dia dalam bentuk point. Pertama sekali Allah kata dia akan dibekalkan dengan air yang mendidih. Yang kedua, air mendidih itu daripada apa? Daripada luka dan nanah. Yang ketiga, bagaimanakah keadaan mereka minum? Mereka akan minum seperti mana unta yang sudah kekeringan kantung. Dan pastinya unta yang sudah kekeringan kantung, bila mana dia minum air, dia akan minum dengan lahap sekali. Kalau tadi kita minum air panas, kita akan take a sip first. Tetapi saya nak cabar anda, tapi jangan buat sungguh-sungguh. Jangan. Kita sendiri pun takkan mampu buat. Cuba anda ambil air tu, anda gup terus sekali. Air panas tu, air yang boleh lepas masak tu, anda gup terus sekali tanpa anda take a sip first. Anda hirup-hirup, tak perlu anda hirup. Anda tak boleh tiup. Anda just minum dalam keadaan sebegitu rupa. Anda teguk macam tu, minum sekali. Boleh tak minum? Jadi kalau kat dunia pun kita dah rasa seksa kalau kita buat sedemikian. Kita nak telan macam tu pun takkan mampu. Tapi boleh bayang tak macam mana penghuni neraka? Mereka dah tak ada rasa sejuk. So bila panas sentiasa, pastinya akan menimbulkan rasa dahaga. So tidak ada pilihan lain. Ada satu minuman sahaja, Allah kata tidak ada minuman yang akan menghilangkan dahaga. Cuma ada satu minuman, iaitu daripada air luka dan nanah yang dibuat dalam keadaan mendidih. Maka minum seperti mana unta yang sedang kehausan, unta yang sedang kekeringan kantungnya. Dia akan minum dengan lahap sekali. Na'udzubillah kita menjadi golongan sebegitu rupa. So nak katanya sedang betul sekalian, memang seksa pun.
Kalau ikutkan kat dunia, minuman itu adalah simbolik kepada kelegaan. Tapi untuk ahli neraka senang sekalian, minuman itu sendiri pun sudah Allah datangkan bentuk siksaan kepadanya. Kat dunia ni kalau kita haus, air ni simbolik kepada lega ataupun freshness, freshing. Tetapi neraka punya versi minuman bukan menggambarkan tentang freshness, tetapi menggambarkan tentang apa benda? Tentang seksa, tentang azab, tentang pain. Allahu Akbar. Na'udzubillahi min zalik. Senang sekalian, satu lagi yang kita tak mampu minum dekat dapur tu adalah minuman yang datang daripada api dunia. Api dunia ini adalah tak sampai setitik pun daripada api neraka. So nak katanya, api neraka tak sampai setitik, itulah api yang telah menjadi api dekat dunia ni. Daripada sekecil-kecil pembakaran sampai sebesar-besar pembakaran, dia datang daripada api yang tak sampai setitik pun dipinjamkan daripada api neraka kepada dunia. Itulah api yang dibekalkan daripada mula awal kejadian manusia sampai hari kiamat nanti. Tu tak sampai setitik. Jadi anda boleh bayang tak bagaimanakah air yang akan dijerang dekat neraka yang datang daripada api yang sebenar. Yang kita kat dapur tu adalah api yang tak sampai setitik pun daripada api neraka. Itu pun dah dipecah-pecahkan dekat seluruh dunia, start daripada zaman Nabi Adam sampailah umat terakhir nanti hari kiamat. Bayangkan nanti air yang akan dididih, yang akan dijerang dalam neraka, dia datang daripada api yang sebenar. Api yang sebenar. Allahu Akbar. Bagaimana panas. Api yang tak sampai setitik neraka tu pun kita dah tak boleh nak minum. Dijerang dengan api yang tak sampai setitik neraka pun tak mampu nak minum. Bagaimanakah api yang akan dijerang, air yang akan dijerang dengan api yang sebenar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay? Dan Allah kata, jazaan wifaqa, sebagai balasan yang sesuai dengan apa yang mereka buat. So mungkin dalam ayat ke-26 ni anda kata, apa yang mereka buat sampai mereka ni diberikan sebegitu rupa siksaan? Ingat lagi tak saya kata tadi, orang-orang ini adalah golongan-golongan yang dikira oleh Allah sebagai orang-orang yang melampaui batas. Dan saya dah sebut tadi, antara orang-orang yang melampaui batas ni macam mana? Orang-orang yang bila datang petunjuk yang banyak kepada dia, tetapi dia menjadi orang-orang yang tidak mengikuti petunjuk itu. Dia endahkan petunjuk itu. Biasa buat ke tidak senang betul sekalian? Sebab Allah bagi tahu dekat dunia ni hakikatnya dia bukan isu dapat ke tidak hidayah. Sebab dapat hidayah ni Allah kata ramai dah dapat hidayah. Tetapi yang menjadi isu sebenarnya yang menentukan syurga dan neraka bukan dapat hidayah tu, tapi yang menentukan adalah ikut ke tidak hidayah tu. Ibaratnya hidayah ni maksudnya petunjuk. Ibaratnya macam anda nak pergi satu tempat, anda perlukan petunjuk. Maka anda pun tanyalah kawan anda, boleh tak bagi saya guidance, petunjuk bagaimana nak sampai ke tempat tersebut. Lalu kawan anda pun ceritalah, bagi guidance kat anda. Tapi, senang betul sekalian, walaupun anda sudah mendapat petunjuk daripada kawan anda, tapi saya nak tanya, kalau anda tak ikut petunjuk yang telah diberikan tadi itu, anda akan sampai tak ke destinasi yang anda nak? Maka jawapannya tidak akan sampai. Maka begitu juga dalam isu hidayah. Hidayah ini bukan sekadar benda yang anda kena minta pada Allah untuk bagi saya hidayah. Tapi lebih besar daripada itu, saya nak putuskan adalah anda kena minta pada Allah, bagi saya ni kekuatan untuk ikut petunjuk hidayah tu. Sebab tu dalam surah Al-Baqarah Allah sebut, it's not the issue aku bagi ke tidak hidayah, tapi isunya adalah faman tabi'a hudaya, siapa yang ikut petunjuk hidayah. Allah kata jaminannya bukannya yang dapat tu, jaminan adalah kepada mereka yang tabi'a hudaya. Maka kalau mereka ikut petunjuk hidayah, Allah kata fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, dia tidak akan merasa takut dan dia tidak akan merasa sedih. Setengah-setengah mufassirun mengatakan ia merujuk kepada tempat yang tidak ada takut dan sedih adalah syurga. So nak katanya ikut petunjuk hidayah, dia bukan sekadar menyebabkan kita ini dapat hidup baik dekat dunia, tapi dia akan menyebabkan kita akan sampai ke destinasi yang kita nak tuju, iaitu apa? Syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Di syurga itu tidak ada apa? Khaufun, dan tidak ada yahzanun, tidak ada takut dan tidak ada sedih. So, saya betul sekalian, nampak tak penting tak penting isu mengikuti petunjuk ni. So, tak salah ya Allah bagi saya petunjuk, tak salah nak minta doa tu. Tapi lebih besar daripada itu, saya betul sekalian adalah jadilah orang yang mengikuti petunjuk. Okey, mengikuti petunjuk. Baik, kita ada 6 minit lagi. So dalam ayat ke-27, ayat seterusnya, Allah ada sebut tentang apakah lagi ciri-ciri orang-orang yang dimasukkan ke neraka Jahannam ni. Allah kata antara ciri yang seterusnya, di samping dia orang tadi melampaui batas, datang petunjuk endahkan,
Antara karakter lagi mereka ni yang disebabkan mereka masuk ke neraka Jahannam ni adalah mereka ini adalah orang-orang yang innahum kanu la yarjuna hisaba. Mereka menjadi orang-orang yang la yarjuna hisaba, tidak mengharapkan hari perhitungan, tidak mengharapkan hisab. Kan kita semua maklum saudara sekalian, yang kita semua ni setiap amalan kita akan dihisab oleh Allah. Adanya satu hari namanya yaumul hisab. Dan hisab tu akan berlaku, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. So kalaulah kita buat kecil pun akan diambil kira, kalau kita buat besar pun akan diambil kira. Dan bukti kebenaran hisab ni adalah Allah bagi tahu orang-orang yang beriman akan mendapat hisaban yasira, seperti mana disebutkan dekat dalam surah Al-Insyiqaq. Lalu senang betul sekalian, Allah bagi tahu apakah punca mereka ini masuk neraka. Antara yang lainnya, punca yang lainnya yang telah menyebabkan mereka masuk neraka di samping mereka ni melampaui batas adalah mereka ni menjadi orang-orang yang tidak mengharapkan yaumul hisab tu. So, bila saya sebut yaumul hisab adalah hari yang kita akan dihitung segala amalan, daripada sekecil-kecil amalan sampai sebesar-besar amalan, maka pastinya kita ni orang-orang yang nakkan syurga, kita lah orang-orang yang mengharapkan, ya Allah, pastikan aku, berikan aku dapat mendapat hisab yang mudah, hisaban yasira. Tapi ini adalah sisi orang yang beriman. Dia akan mengharapkan, ya Allah, please make my hisab easy. Please make easy on me my hisab. Kalau boleh, ya Allah, udkhulul jannah, masukkan kami ke dalam syurga bi ghairi hisab. Kalau boleh masukkan kami dalam syurga tanpa hisab, itu lebih baik, ya Allah. Kan itu lebih baik. Tapi nak kata sama sekalian, ada di sana manusia-manusia yang mereka ini langsung tidak berharap keadaan yang baik sewaktu hisab akan berlaku. Sebab tu Allah kata, mereka ini 27 dalam ayat 27, la yarjuna hisaba, dia menjadi orang yang tidak mengharapkan langsung hari hisab ini. So macam mana nak jadi orang yang tidak harap langsung pada hari hisab? The answer is very very simple, iaitu mereka ini tidak concern langsung untuk nak perbanyakkan amalan-amalan baik. Senang je nak jadi orang yang tidak berharap pada hari hisab ni. Simple, cara dia mudah. Jadilah orang-orang, kalau nak jadi orang yang tidak berharap pada hari pembalasan, jadilah orang-orang yang langsung tidak rasa nak untuk menambah lagi amalan-amalan baik. Sebab kalau orang-orang yang mengharapkan hari pembalasan dan hari perhitungan dia adalah hari yang akan menjadikan dia dapat masuk syurga, ataupun mengharapkan perhitungan itu nanti keadaan dia baik, maka orang-orang sebegini pastinya akan memikirkan, saya mesti tambah lagi amalan supaya nanti waktu nak hisap nanti, keadaan saya akan dihisap oleh Allah tu akan jadi smooth dan baik. Tapi orang yang tidak berharap kepada hari hisap ini, yang baik-baik ini, ataupun tidak berharap pada perhitungan dalam keadaan yang baik ini, barangkali dia kata, tak apalah, cukup-cukup lah dengan apa saya buat tu. Dia kata, tak apalah, tak payah tambah dah lah, sunat tak payah buat lah, saya dah buat dah yang wajib dah. So nak kata ni senang betul sekalian, nak jadi orang yang tidak berharap pada yaumul hisab ataupun hisaban ini, senang je. Dia jadi orang yang merasakan istaghna, ataupun dia merasakan dah cukup dah dengan amalan wajib yang saya buat, saya tak perlukan amalan sunat. Sedangkan amalan-amalan sunat itu yang bakal menampung segala kekurangan kalau ada amalan wajib mereka tu ada kurang. Tapi begitulah orang-orang yang tidak berharap kepada yaumul hisab ataupun tidak berharap kepada hisaban. Mereka merasakan dah cukup lah saya buat yang tu, cukup lah ala kadar begini, gitu. So kalau orang yang mengharapkan keadaan yang baik waktu nak perhitungan nanti, dia akan give the best dan dia akan increase in amalan and good deeds. Dia akan cuba menambahkan amalan dan good deeds dia, supaya nanti waktu hisab nanti dia tak akan kekok dan dia tidak akan rasa cemas, sebab dia rasa dia dah prepare dengan amalan yang sepatutnya dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu ayat ke-7. So dia tak berharap kepada yaumul hisab. So orang yang tidak berharap pada yaumul hisab ni juga, saya betul sekalian, boleh dikatakan orang yang tidak mempercayai hari kiamat. Orang yang tidak mempercayai hari kiamat, sebab hari kiamat ni tidak akan terlepas sesuatu pun dari pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay? Itu juga antara konotasi lain yang kita boleh baca pada ayat ke-27. Tapi ada lagi punca lain, sedang betul sekalian. Ada lagi punca lain, iaitu di samping dia ni orang yang masuk neraka ni adalah orang yang melampaui batas. Yang kedua adalah orang-orang yang yang tidak berharap kepada hisab. Dia rasa cukup dengan apa dia buat, tak perlu nak tambah lagi dah, cukuplah dengan apa yang ada. Tapi ada yang ketiga, yang mungkin jadi yang terakhir, sebab dah pukul 11, 12.30. Okay? Yang terakhir, sama sekalian, antara punca mereka diseret oleh Allah ke neraka ini, ke neraka Jahannam ini adalah وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. Dia menjadi orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami
dengan sedusta-dustanya. Baik, sidang betul sekalian, dalam ayat 28 ni kita kena beri perhatian yang baik. Sebab dalam ayat 28 Allah sebut mengenai ada orang-orang yang bila mana dipertunjukkan, diperlihatkan mengenai ayat-ayat Allah, lalu mereka mendustakan ayat-ayat itu. So bila anda dengar kali pertama saya sebut perkataan ayat-ayatnya ataupun ayat-ayat Allah, mungkin anda akan faham ayat-ayat itu merujuk kepada ayat Al-Quran. Maka sidang betul sekalian, apa yang anda faham apa yang anda pegang bila saya sebut tentang ayat-ayat tu, anda faham ayat Al-Quran tu, sebenarnya tak salah. Betul, bila sebut ayat-ayatnya ataupun ayat-ayat kami ataupun ayat-ayat Allah itu, bila anda faham ayat Quran, hakikatnya kefahaman tu tak salah. Tapi ayat-ayat bila Allah sebut dalam Al-Quran ayatina, dia bukan semata-mata merujuk kepada ayat Qurannya, tapi ayatina ataupun ayat ni secara bahasa maksudnya adalah tanda. So bukan ayat Quran saja tanda kebesaran Allah, tetapi antara tanda kebesaran Allah ni kat mana tahu? Ni. Anda buka tingkap, anda tengok langit. Tu pun juga adalah ayat-ayat Allah. Anda buka tingkap, anda tengok pokok. Maka itu juga adalah ayat-ayat Allah. Anda tengok orang kanan anda, kanan kiri anda nampak suami anda nampak anak-anak anda nampak isteri anda nampak ibu bapa anda. Itu pun adalah ayat-ayat Allah. Anda tengok diri anda, itu pun ayat-ayat Allah. Maka Allah bagi tahu betul sekalian, orang yang bakal diseret oleh Allah masuk ke neraka Jahannam, di samping melampau, di samping tidak berharap kepada hisab, mereka juga adalah orang-orang yang gagal untuk mengambil istifadah dan pengajaran daripada ayat-ayat ni. Sebab ini dia dustakan terus benda tersebut. Dia tidak berikan perhatian. Sebab orang sebegini, kata surah As-Sajdah, mereka bukan sekadar membutakan matanya mereka dengan sengaja, tidak melihat Allah di sebalik tanda-tanda kebesaran Allah ini, tapi mereka ini juga dikategorikan oleh Allah sebagai orang-orang yang zalim. Sudah besar sebenarnya isu tidak melihat ayat Allah ni sampai nampak dia ni, sampai nampak Allah ni. Sebab Allah sebut dalam surah As-Sajdah, orang-orang yang zalim ni siapa? Sebab bila sebut orang zalim, kita semua faham orang ni mesti khianat dekat rakyat, orang ini mesti buat benda-benda yang menzalimi orang lain, dia khianat ke orang lain. Kita mungkin faham zalim dari sudut itu. Tapi Allah kata, nak jadi zalim, tak semestinya kamu kena jadi pemimpin, maka kamu buat khianat pada rakyat. Nak jadi zalim, tak semestinya kamu kena buat benda khianat pada orang lain. Nak jadi zalim, kata Allah, dia as simple as, dia buat apa benda tahu? Allah sebut dalam surah As-Sajdah, waman azlamu mimman, siapakah orang yang zalim ini? Man azlamu, siapakah yang zalim? Mimman dhukkira bi ayati rabbihi thumma a'rada anha. Siapakah orang zalim, kata Allah dalam ayat ini? Man azlamu mimman, mereka ini adalah sesiapa yang mimman dhukkira bi ayati rabbih, diperingatkan tentang tanda-tanda kebesaran Allah, diperlihatkan langit, diperlihatkan diperlihatkan ayat-ayat Al-Quran, diperlihatkan tanda kebesaran Allah dengan tumbuh-tumbuhan, dengan makanan-makanan yang mereka makan, dengan pengangkutan yang Allah mudahkan untuk mereka. Lalu mereka ini apa yang mereka buat? Siapakah yang zalim? Dia ni diperingatkan, diperlihatkan semua benda tu, tapi dia dikira zalim disebabkan kenapa dikira zalim? Sebab mereka ini selepas mereka nampak semua benda tu, selepas diperlihatkan semua benda tu, dzukira bi ayati rabbih, dia buat benda thumma a'rada anha, kemudian mereka berpaling daripada apa yang telah diperlihatkan kepada mereka. So sidang betul sekalian, logiklah kata Allah dalam ayat ke-28 surah An-Naba ni, orang yang diseret masuk ke neraka Jahannam ini, antara karakternya adalah yang ketiga saya sebutkan dalam ayat ini, adalah mereka ini adalah orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah, mendustakan apa yang Allah tunjukkan tanda-tanda kebesarannya depan mata kita. Sepatutnya bila Allah tunjukkan tanda kebesaran Allah kepada kita, depan mata kita, dia kena buat macam mana apa yang Puan Rasmawati Abdul Hakim tulis dekat dalam komen tu. Patutnya bila mana kita nampak tanda-tanda kebesaran Allah, the first word that should be came out from our mouth adalah kena sebut Masya Allah tu. Hak itulah menjadi amalan kita bila mana diperbentangkan depan mata kita tanda-tanda kebesaran Allah. Tak kiralah Quran ke, langit ke, tumbuh-tumbuhan ke, haiwan ke, benda-benda yang mengujakan diri kita, sebutlah Masya Allah. Ni tidak sebut sekadar pergi kat Cameron Highlands, sebab lepas baru ni PKPP kan, dah boleh rentas negeri, ramai pergi ke Cameron Highlands.
dia berada dekat ladang teh tu, dia sekadar menyebut, wah cantiknya, wah cantiknya, wah cantiknya. Dia sekadar menyebutkan cantiknya, cantiknya, cantiknya sahaja. Tapi Allah kata, bila diperlihatkan tanda-tanda kebesaran dia, tak cukup sekadar kamu mengatakan cantiknya, cantiknya. Tapi aku nak hamba-hamba yang diperlihatkan tanda-tanda kebesaran aku, dia bila dia tengok pokok, dia mesti kena nampak aku juga di sebalik pokok tu. Bila dia tengok langit, dia mesti kena nampak aku juga di sebalik langit tu. Bila dia tengok benda-benda yang mengujakan diri dia, dia mesti kena nampak aku, mesti kena nampak Allah pada benda yang mengujakan dirinya. Maka sepatutnya bila tengok dekat ladang teh tu, the first thing kena sebut, Masya Allah, la quwwata illa billah. Yang ini juga diajarkan oleh Allah. Kalau kita baca suratul Kahfi, kita akan jumpa pemilik dua kebun tu kan. Kan dia ada kebun yang dah sangat dahsyat, yang tak berhenti. Lepas tu pula ada sungai yang mengalir di antara dua kebun dia. Maka dia dapat nikmat yang banyak. Tapi silapnya adalah, dia bercakap, bila mana dia masuk dalam kebun tu, dia bercakap, kebun ni cantik. Sepatutnya kalau orang yang baik, dia akan memuji Allah bila nampak kebun dia berbuah dengan luar biasa. Tapi pemilik dua kebun dalam suratul Kahfi, anda akan tengok bila dia masuk dekat dalam kebun tu, dia kata benda, wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wa la iraditu ila rabbi. Dia ada dua peringkat lah. First kali dia kata kebun dia takkan binasa selama-lamanya. Punya angkuh pemilik dua kebun ni kalau anda baca suratul Kahfi, cerita kedua dalam suratul Kahfi. Lalu first kali dia kata kebun aku takkan binasa. Tapi level 2 lagi dahsyat. Dia kata apa benda tau? Aku bukan sekadar merasakan kebun aku takkan binasa, tapi wa ma azunnu sa'ata qa'imatan. Aku tak rasalah kiamat akan berlaku. Ini versi orang-orang yang tak baik. Dia tengok tanda-tanda kebesaran Allah, tumbuhan-tumbuhan yang berbuah dengan begitu galak sekali, tapi dia tak nampak Allah pada tumbuhan itu. Tapi kawan dia baik, dia ada kawan yang baik. Dia kata, wahai sahabatku, patutnya kan waktu kamu masuk kebun tu tadi, bukannya kamu sebut tanaman kamu takkan binasa, bukannya kamu kena sebut yang kiamat takkan berlaku. Tapi supposedly bila kamu masuk dalam kebun tu, kamu kena ucap benda, Masya Allah, la quwwata illa billah. Yang itu yang kamu kena sebut. Begitu juga kita. So kalau kita hari ini sedang betul sekalian diperbentangkan ayat-ayat Allah depan mata kita, tapi kita still tak nampak Allah pada tanda-tanda kebesaran dia, na'udzubillah, kita menjadi orang-orang yang berpaling daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Dan na'udzubillah juga menjadi orang-orang yang mudah untuk mendustakan apa yang diperlihatkan oleh Allah, tanda-tanda kebesaran dia. So kita berhenti pada ayat yang ke-28, insya-Allah sedang betul sekalian. Dalam ayat insya-Allah kalau ada masa, kalau direzekikan peluang, kita akan menyambung pada ayat ke-29 dan sampai habis surah An-Naba insya-Allah. So mudah-mudahan sedang betul sekalian, kita saat ini saya nak tanya semua sekalian. Saya nak tanyalah, saya nak tengok komen anda. Bila anda mendengar fakta-fakta tentang neraka dan anda dengar siksaan, antara tadi anda dengar tentang bagaimana dipegang ubur-ubur, disambungkan dengan kaki daripada arah belakang, minum pula air yang menggelegak, tidak ada sejuk langsung setiap masa, bukannya sejam sejuk, sejam panas. Dia sentiasa panas kat dalam neraka. Anda dengar tentang siksaan neraka, plus anda dengar bagaimanakah karakter-karakter orang-orang yang akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka Jahannam. Saya sebut tadi yang pertama orang yang litarina, orang yang melampaui batas. Yang kedua adalah orang yang la yarjuna hisaba, tidak berharap kepada keadaan yang baik sewaktu hisab. Yang ketiga saya sebut juga orang-orang ini adalah orang-orang yang berpaling daripada kebesaran, tanda-tanda kebesaran Allah. Yes, betul kata Puan Fauziah Rahani, iaitu dia menjadi orang yang sombong. Dia tidak mahu merendahkan diri dia lower their self, rendahkan dirinya di hadapan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka lepas dengar benda ni, saya nak tanya, ada rasa takut tak? Ada rasa takut tak? So kalau, cuba komen sikit, ada rasa takut tak? Saya betul sekalian, saya nak tengok. Ada rasa takut tak saya betul sekalian lepas dengar benda-benda ni semua? Kita tengok sikit ada komen tak? Ada tak perasaan takut menyebunyi kita lepas tahu fakta-fakta tentang neraka ni? So let's see, ada tak yang nak komen dia rasa takut ke apa ke? Kan ada kan? Puan Azizah Ahmad kata ada rasa takut. So kalau ada rasa takut dan sedang betul sekalian yang sedang menonton, yang sedang mendengar, kalau ada rasa takut tu, ketahuilah itu tanda hati kita masih hidup. Dan ketahuilah sedang betul sekalian, itu juga adalah tanda Allah sayang kat kita. Sebab kalau kita rasa takut, ingat lagi tak surah Ar-Rahman kata benda tadi, permulaan tadi. Sebab saya saja tak nak masuk terus cerita pasal neraka ni. Saya sebut cerita pasal neraka memang menakutkan, tetapi di sebalik benda yang Allah takut-takutkan itu, ada rahmat Allah di sebaliknya. Sebab itu saya sebutkan tadi sama tu sekalian, kalau kita rasa takut, congratulations,
First kali hati kita masih hidup. Yang kedua, saudara sekalian, Allah kata untuk yang takut, liman khafa, siapa yang takut dengan cerita neraka tadi, maqama rabbihi jannatan, Allah akan sediakan untuk dia 2 syurga. Syarat dia apa benda? Takut je. Allahu akbar. Sayang Allah kat kita. Sayang sangat-sangat Allah kat kita. So insya-Allah saudara sekalian, so kalau kita rasa takut, alhamdulillah, tanda hati kita masih hidup. Yang kita kena bimbang selepas dengar cerita pasal neraka, tahu fakta-fakta tentang neraka, tahu karakter-karakter penghuni neraka, tapi langsung tidak insaf dan tidak rasa takut kalau terbuat perangai-perangai penghuni-penghuni neraka Jahannam. So terima kasih tuan-puan sekalian pada pagi ini yang sudi mendengar daripada awal sampai habis. Jazakumullahu khairan kathira kepada semua. Mudah-mudahan kita semua diistiqamahkan oleh Allah untuk ada masa dengan Quran, bukan sekadar menjadi angan-angan kita nak ada masa tapi tak pernah usaha nak adakan masa dengan Quran. Hakikatnya Quran ni bukan kena tunggu lapang baru baca Quran, baru nak faham Quran. Tapi Quran ni kalau nak faham, anda kena create masa untuk faham Quran, bukannya tunggu ada masa lapang untuk faham Quran. Dia mesti kena cipta masa untuk ada masa dengan Quran. Itulah gambaran orang yang beriman. Dia akan sentiasa mencipta masa untuk dia ada interaksi dengan Al-Quran. So mudah-mudahan Allah memberikan kita nilai istiqamah tersebut dan seterusnya menjadikan kita seorang yang sentiasa hidup hatinya untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Dan bila kita lihat tanda-tanda kebesaran Allah, kita akan nampak Allah di sebalik tanda-tanda yang Allah hadirkan kepada kita itu, insya-Allah. So terima kasih tuan-tuan sekalian sekali lagi kepada yang sudi menonton. Jangan lupa tekan butang like dan share pada semua. Mudah-mudahan kita dapat menyebarkan lagi manfaat kepada orang yang tak sempat join live pada pagi ini. Okey, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Saya mohon maaf atas segala kekurangan yang saya sampaikan sebentar tadi, ataupun ada kekurangan, kesalahan, ataupun ada kelompangan yang saya lakukan sebentar tadi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah